Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Dengar tak respon sikit? Waalaikumsalam, cikgu. Okey, Alhamdulillah dengar. Okey, kita sambung lagi mata pelajaran matematik tingkatan 5. Okey, tajuk yang ke 6 iaitu nisbah dan graf fungsi trigonometri. Hari ini kita akan belajar menyelesaikan masalah melibatkan sinus, kosinus dan tangent. Okey, tengok eh. Okey, tengok contoh 7. Kalau buku teks tu muka surat 100, muka surat 182. Okey, tengok contoh 7. Soalan dia, kita besarkan. Okey, dalam rajah di sebelah, okey, QRS ialah garis lurus. Kena garis lurus eh. Diberi, kita kecilkan pen. Okey, diberi QS, QS 8. Jadi QR sama dengan RS, so 8 bagi 2 dapat 4. Okey. Hitung cos X, cos X. Okey, dibagi 3 ni 4. Jadi hypotenuse adalah 5. Kan? 3 kuasa 2 campur 4 kuasa 2 square root dapat 25, square root dapat 5. Okey, boleh ikut? Boleh tak boleh? Hello. Okay. Soalan dia, cari cos X. Okey, bila cos X ni. Cos X yang ni adalah sukuan ke apa ni? Keempat. Okey, empat eh. Bila sukuan keempat, saya suka tengok karton. Cos nilai dia positif. So positif lah. Okey, nilai dia positif. Cos positif. So cos X adalah positif lah. Okey, sukuan keempat. Okey, tengok. Kalau cos X, ni X eh. So cos apa? Cos sin per hypotenuse. So sama dengan 3 per 5. Dah siap. Itu je lah. Faham? 3 per 5. Okey, seterusnya. Dia nak tangent Y. Kalau tangent Y. Nah, siapa yang masuk lambat tu nanti tengok recording lah. Tangent Y. Tangent ni sukuan kau apa? Ni. Tiga. Ni. Sekuan ke? Kedua. Dua bagi. So tangent Y, saya suka tengok kartun. So tangent Y, tangent Y nilai dia adalah negatif. Betul tak? So tangent apa? Tiga per? Empat. Empat. Dah siap tu je lah. Bosah. Faham? Faham tak bang? Faham. Okey, bagus, cantik. Okey, tengok, kita tengok contoh 8. Okey, contoh 8 eh. Contoh 8 muka surat 182. Kita awak. Okey, dia kata sekumpulan murid menghasilkan sebuah lengan robotik. Ini lengan ni. Okey, dengan panjang 15. Panjang 15. Okey. Seperti tunjukkan dalam darjah sebelah. Lengan robotik diprogramkan untuk memindahkan satu objek P ke Q. So P ke Q. Ini jarak dia. Okay. P ke Q. So nak cari berapa jarak dia ni lah. Ini P ke Q. Okay. Diberi bahawa cos theta. Cos theta yang ni. So theta berada antara sukuan 2. 1 dan 2 kan. So itu lukis lah ni. Nampak? Sinilah. Okay, so sukuan kedua sin theta. Jadi kalau cos sukuan kedua, saya suka tengok kartun. Cos sukuan kedua nilai dia negatif. Betul lah negatif. Kan? So nilai dia kat sini lah. Alright. Faham tak ni? Nilai sepadan dia sini. So awak cari, awak abaikan tanda negatif. So shift cos 0.866 dapat apa? 30. So dapatlah 30 sudut yang sepadan. So ni 30. Okay, 30 eh. Alright. Kemudian yang ni 15. So ni pun 15. Kita guna warna biru. So ni pun 15 lah. Ha, 15 eh, lengan dia.
So kita nak cari apa? Dia kata hitung sudut theta. So theta dapat apa? So theta sama dengan 180 tolak 30, dapatlah 150 darjah sesiap theta. Dan jarak di antara P ke Q, ha, ni P ke Q nak jarak ni. Okay, boleh ikut? So kita dah ada sudut 30, kemudian 15. Kita cari yang ni, apa ni? X. So guna apa? Guna soh kah tua. Opposite hypotenuse soh lah sin. Sin 30 sama dengan X per 15. So X sama apa? Tekan sikit. 15 darab sin 30. Tekan kereta dapat apa? 7.5. Dapatlah 7.5. So X ni 7.5. Okay, dia nak lengan. So kita keluarkan segitiga ni. Keluarkan segitiga ni. Ya. Yeah. Okay, keluarkan segitiga. So ni 7.5. Ni 15. Ni pun. Apa? Sorry. Ni 15. Okay, cari ni dulu. Macam dapat macam ni? Y lah, sorry Y. Dapat Y ni? Guna hypotenuse lah. 15 kuasa 2 tolak 7.5 kuasa 2 square root. Dapat apa? Kan? Hypotenuse 15 kuasa 2 tolak 7.5 kuasa 2 punca kuasa. Dapat apa? Dapat cepat? 12.99. 13.99. 12 biarkan. 99. Tak boleh mudahkan. So ni 12.99, ni 15. So apa panjang ni? Ni 12.99, ni 15. Campurkanlah. Dapat apa? 27.99. So dapatlah 27.99. So dia nak lengan. Lengan yang ni. Ha, ni lah lengan dia. Kan jarak di antara PQ. Ni jarak PQ. So macam mana dapatkan jarak PQ? So hypotenuse sama dengan 27.99 kuasa 2 campur 7.5 kuasa 2 punca kuasa. Dapat apa? 28.98 cm. Dah siap jarak antara P ke Q. Faham tak faham? Faham, faham. Tak? Faham. Okay, faham lah. Yang nampak masuk tu nanti saya, ni saya rekam. Lepas tu nanti saya akan upload, nanti awak belajar lah. Okay, seterusnya saya nak buat-buat latihan kendiri 6.1E. Okay, buat-buat nombor, buat semua ni lah. Okay, satu, buat satu dua dulu. Dah siap, hantar ke grup Telegram. Okay, kemudian buat-buat semua. 3, 4, tak banyak eh. Ha, tu je lah. Kau nak apa ni? Okay. Buat. 1, 2, 3, 4. Dah siap. Awak tangkap gambar. Hantar ke grup Telegram. Berikut. Ini saya off recording dulu.